bakar roti aja. Roti roll up. Panaskan minyak. Isi kambing potong kecil-kecil. Lepas tu letak ni sos tiram. Sos lada hitam. Gaul-gaulkan. Bawang. Oh, sampai garing. Kambing perap tadi. Sampai daging masak lah. Panaskan roti. Sapu mayonis. Letak daun salad. Untuk anak kita extra cheese. Taruh isi daging ni. Sos cili kalau nak. Ini dia roti roll up kita. Simple je, senang. Terkeluar-keluar dia punya daging kambing dengan salad.